Awang menipu lah, cakap jual kereta kasih you on the spot boleh ambil wang, kereta dah sampai tak dapat wang juga. Oh bang, jangan salah faham. Okey, I tak kisah you jual kasih I ke, jual kasih you punya kawan ke apa ke. Kalau ikut law Malaysia, setiap kereta kalau nak buat tukar nama kan, kita mesti kena buat Puspakom B5 dulu. Apa maksud dia tu Puspakom B5? Sebelum you tukar nama kan, kita mau make sure you punya kereta yang Malaysia betul-betul boleh pakai, betul-betul boleh tukar nama punya. So Puspakom dia orang mesti kena check dulu you punya kereta ada original punya engine number dengan chassis number tak. Kalau you tukar engine suka-suka, lepas tu engine number tak ikut baru punya, so tak boleh lah. Boleh faham tak? So kalau you mau jual kereta, kasih I ke, kasih you punya kawan-kawan ke, you mau on the spot dapatkan wang, you kena buat Puspakom B5 dulu loh. You pergi Puspakom, lepas tu dapatkan B5 report, so dia sana lulus. Dia cakap, boleh, ini kereta tidak ada masalah, boleh tukar nama. So, you boleh dapat wang lah. Kalau I beli you punya kereta, tak dapat Puspakom B5 lulus punya, tak boleh tukar nama punya. So, I mau you punya kereta buat apa bang? Untuk collection ke? Letak rumah kah? Betul tak? Kita nak main jual beli mah. So, mesti kena ada mau Puspakom B5 report. So, I dengar jugalah banyak yang kawan-kawan dia orang kena tipu, kena scammer. Itu orang mau jual kereta dekat online. Lepas tu cakap, okay, I pergi buat Puspakom dulu. Puspakom dah lulus, dia minta deposit bro. Ini kereta Puspakom dah lulus lah. So, deposit you sekarang kasih lah. Lepas bayar deposit, orang hilang. Sebab apa? Puspakom report dia edit sendiri. So, kau orang kena pandai-pandai lah. Bukan awang yang tipu lah. Kalau you mau jual kereta on the spot, boleh dapatkan duit, you kena ada Puspakom B5 report dulu. Follow awang dapatkan info dan knowledge kereta.